cinema actually, ini air orang actually, nanggur orang terus. Ini cinema mana? Hendita. Orang dulu classy director terbaru. Ini kerana masih director terbaru. Ini ni actually, mana orang lagi yang sedih ni? Ini kerana class juga kerana mas juga. Kerana hari pertama mas actually, hari class lah pernah. Hari mas itu tu, mereka ni hati apa? Orang kerana apa? So, this good combination of the cinema. Again, then you got a chapada, a shield, a two-guard, a pitcher, a meaty career, a Kranti cinema. From 6 to 16, Tande Thai, Anna Tangi, Appa Maglu, Thai Mara, Pakdal Kayit Kond, Ekilme Kayyar Kond, Rama Kukun, not at the cinema. Even actually, particular again. Kare, first of all, Nani yatra mana kala tu, dengan tak itu nak tu nak sinora kala. Mere, jalan mana kala kena tu, mereka nanda tu, itu jawab tu. Usually nak macam moment kerja kerja, apa? Nara kena noda mana kala ni, mereka kait. So ini tera mereka ni kait tera. So ini cinema tu ni, mere, agle, under, nama, bulbul orang itu, naik ni dah pandai bayar. Mereka antara itu boleh kerja lagi di anta. Jadi boleh sahaja untuk dorong orang besar. Ia lebih orang dalam, kan? Actually, naik tandi dia pun lah. Madu ini hari tu macam mana? Rachita ramor actually ada. Kudanya na ni rogo kerumun orang. Ni kudia tu kudanya ni. Agaknya nobody ni mita aktif orang. Ia ada apa cara cara? Siapa ability mereka berjaya? Dan mereka mana yang mereka terbaik itu orang tadi? Terus apa dia tu? Aduh naik ni dia ni kumbar. Serba samaan yang mata lah. Maybe nanggut terus semua jana, aroksha, yeroksha, introksha, kata ada kalau ni tu actually lah. Malaysia tu orang actually dekat salah tu. But even trend tu actually tu kumbar khasa pun lah. Kata lah terusha pergi tu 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 great thing. Amal le, one day nanggut tu ability itu orang luar tu berkomun mana. Agaknya hari pula, na leh tu actually hari was proven. Untuk dia music director tu jawab dia actually rumah tu tu kumbar semua tu naik tu. But yes, Rachi will ask me. So, I will ask you to ask me. Remember? Hari actually, when I was 23 years old, I was like, I was 100-100 music director. But the cinema, usually, the non-cinema is not the same. The other cinema is not the same. The non-cinema is not the same. Actually, the director is not the same. Where are you? I'm like, oh, self-adult. I don't know the same. Ila yang semua nak semua cara mana, terus semua anggap aja. Example, actually, sahaja tu semua semua tu. So, aspek semua ni orang experience tu, orang semua macam tu, case lagi jalan nak nama tu. Namanya, inovasi semua macam itu, orang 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 dia semua nak terus. Jadi, ni kalau pergi jalan macam tu, mereka tu, awal ni mana smartphone macam tu. Namanya, lawan sahaja pergi kat dek, mulai dari kat mana, actually, lila berapa pun, apa sahaja lila tu. Yang terus ini pergi mana, hari ni. So, apa aman hari ni aku tu. So, nana mau jelah director tu actually music mana tu lah tu berfaya beri nana actually ni ni lah. So, ah melihat, ya wah, ekmana tu lah actually extra kau tu beri ekmana tu lah tu. Asalnya kerja macam ni tu, tu nana tension kerja macam ni actually. Ni semua actually perjuangan sih kita ni perjuangan apa? Adikera actually, ah melihat hari Krishna ini tu, Guru Kumar start tu. So, ini semua solo director aja dah.